Zirkun, okay? Okay, ah itu kena kena apa? Kena jelas. Lepas tu ayat untuk 83. Ayat 83 walahu aslama man fis samawati ma wa ma dengan wa. Jangan fis samawa. Tak jelas istifal dia tu. Fis samawati wal ard. Dot tu nak berhenti, make sure ada dia punya isti'la' first. Then kena ada istitalah. Istitalah tu dia mengalir. Wal ard. Jangan wal ard ataupun wal ard. Itu salah. Dot tu kena jelas istitalah dia. Itu sifat tunggalnya. Okey? Lepas tu ayat seterusnya tu oh, waw tau'a tau'a, jangan tau'a, salah, au salah, tau'a tau'a, a wa kar, jangan wa kar, salah, wa ka wa kar ha, macam tu eh. Kaf nipis, ra tebal, wa ka wa kar ha, dia kena sebut betul-betul istifal dia. Okey, wa ilaihi yurja'un, dan untuk ra, ra ada tawassut. Tawassut tu tak lepas tak tahan. Makanya jangan wa ilaihi yurja'un, salah. Wa ilaihi yurja'un. Dia tak tahan, dia tak lepas. Macam tu juga qaw'u wa karuhu. Jangan wa karuhu, salah. Wa karuhu. Ka ra. Okey. Ada itu je pun. Alhamdulillah. Okey, saya pasti bonda-bonda semua dah tahu sebenarnya. Cuma kadang-kadang macam saya juga bila kita baca kita tergelincir, kan? Insya-Allah wallahu alam. Itu sahajalah kan? Sikit hari ni kan. Tak apa. Okey. Boleh ke kita habis awal ni? Kita sambung lagi ustazah. Boleh ke? Saya tak ada masalah sampai pukul 4. Ya kan, Razi? Boleh kan? Muka sebelah, muka sebelah. 61. Boleh ya? Boleh. Ya, memang dialu-alukan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Puas lagi bersama ustazah. Oh, tak, tak, tak. Kita ada kelas lain, cewa. Okey, baik. Okey, sila baca. Bunda, bunda, Dumirah. Dumirah. Saya tak dengar, bunda. Buka. Okey. Okey. Boleh cakap dah. Bukan ustazah, baca dulu. Saya kena baca. Tak apalah. Tak apa bunda baca, saya nak dengar ni. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul amanna billahi wa ma panjang bonda. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. وَمَا أُنْزِلَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَالنَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ. Masukkan ya tu bonda. وَالنَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ. Kurang masuk. نَبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ. La nufarriqu
La nufarriqu baina ahadim minhum wa nahnu lahu muslimun. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina wa lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasulah وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها la yukhaffafu anhumul azabu wa la hum yunzarun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu wa inna allaha ghafurur rahim Inna alladhina kafaru ba'da imanihim summa zadadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humuz Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim. Lepas mana Ustazan? Falan yuqbala min ahadihim. Kul ardi zahabahu walawif tajabi ulaika lahum azabun alimu wa ma lahum min nasirin. Alhamdulillah. Penat bunda hari ni bunda. Ya? Penat ke? Allahu Akbar. tak apalah. Moga penat itu berbaloi benda kan? Masya Allah. Okay. Baik. Alhamdulillah tak apa. Penat-penat membaca juga tu. Okay, Alhamdulillah. Baik, seterusnya. Bonda siapa? Bonda Kalsum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل
وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين ما شاء الله الله العظيم الحمد لله. Wani kasih dah boleh buka gelas ngaji. Apa dia? Boleh buka gelas ngaji ya. Oh, kadang-kadang je dia elok, nanti tak elok. Oh. Nawaklah bonda ni, Masya Allah. Okay, terima kasih bonda. Okay, Alhamdulillah. Okay, seterusnya bonda Hakrijah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul amanna billahi wa ma unzila 'alaina wa ma unzila 'ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Ya'qub وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم
min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Bunda-bunda, boleh tak nak panjang sikit ni, dia ulang balik sebab dia macam tak masuk ikhfa dekat situ. Dinafa, dinafa. Dia macam kurang harokat dia. Ambil dinan eh. Macam tak cantik. Ulang balik boleh tak? Ramai eh. Ramai. Ulang balik boleh? Ya, insyaAllah. Ramai. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. On. On pula. Okay. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. Okay, kejap. Nipiskan. قوما قوما كفروا. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. بعد إيمانهم. Ba'da imanihim wa syahidu anna rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi qawmaz zalimin. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم فما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. Apa Bunda Khadijah, dekat azabun alim tu ada tanda ke kat situ? Ada surat lamiah. Oh, surat lamiah. Okey. Sebab saya punya Quran tak ada. Tak apa. Oh, kat situ ada ya. Tak apalah. Okey. Panti tu boleh kan? Boleh, tak ada masalah. Kalau tanda tu kan dia berhenti dan juga lebih afdal untuk sambung kan? Terus. Nak berhenti tak ada masalah.
Dan nama pewakaf. Okey, baik Bunda. Terima kasih Bunda Hakrija. Alhamdulillah. Okey, silakan Bunda Ramlah. Ha, sudah. Tak boleh buka. Alhamdulillah. Okay, sila Bunda. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal asbaqti wa ma utiya Musa wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخف فَأَنْهُمْ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Inna allatheena kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Inna allatheena kafaru وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. ما
Masya Allah, Masya Allah. Oh. Alhamdulillah, sadaqallahu azim. Terima kasih Bunda Ramlah, Masya Allah. Okay, seterusnya Bunda Roziah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul amanna billahi wa ma unzila 'alaina wa ma unzila 'ala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Ya'qub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna mir rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun فَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ أَنَّ عَلَيْهِمْ لَعْنَةَ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ خَالِدِينَ فِيهَا لَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَّن تُقْبَلَ تَوْبَتُهُمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به
أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. صدق الحمد لله صدق الله العظيم. Masya Allah, alhamdulillah. Okay, kan tengok ayat ni kan, tiba-tiba teringat tentang Nabi Yaakob. Cerita sikit boleh tak? Boleh. Latin cik masuk ustaz. Ah. Assalamualaikum Latin cik. Assalamualaikum ustazah. Dengar tak? Dengar. Yeah, very clear. Assalamualaikum ustazah. Ustazah tanya off tu. Oh. Ah, okey. Waalaikumsalam warahmatullahi Latin. Okey, tak apa. Ada masa lagi. Boleh ya Bonda Kalsum? Boleh ya? Okey. Nak baca tak? Nak baca tak. Tak apa saya, cik. Yeah. Semua dah baca dah ni. Okey, saya baca sekarang. Okey, oh tu dia. InsyaAllah. Okey, sila. Ya Ayuhan kan? Ya Ahlal Kitab kan? Kita dah pergi page 61 dah. Page 61. Bunda. Alamak, silap pula. Sekejap. Page 61? Ya. Qul amanna billahi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul amanna billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala Ibrahim wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن رسول Tak pernah balik lah. Asyhadu anna rasulah haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Ulaika jazauhum an 'alaihim la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in qalidina fiha la yukhaffafu 'anhum 'adhab wa la hum قارون إلا الذين تابوا من بعد ذلك
ka wa aslahu fa inna allaha ghafurur rahim. Inna alladhina kafaru ba'da imanihim summa zadadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dhalun. Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falam yuqbala min ahadihim مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَى بِهِ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَى بِهِ أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَمَا لهم من ناصرين. صدق الله العظيم. Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Dapat juga membaca. Alhamdulillah. Okay, baik. Dah ingat. Okay, untuk bacaan tadi, okay, cuma ada sikit-sikit jugalah yang saya kena tegur jugalah. Boleh. Untuk semualah sanjit, untuk semua, untuk semua dan saya juga. Kadang kita terlepas pandang. Macam ayat 84 tu. Wa Ismail wa Ishaq haqa. Jangan wa Isha ha salah. Wa Ishaq wa Ya'qub. Eh? Lepas tu ayat yang 84 juga la nufarriqu. Fa, jangan la nu fa, fa dengan fa nu farri, sebab ri pun dia dah taqiq, dia nipis kan. Lepas tu ayat 85, kalau siapa-siapa yang berhenti dekat falai yuqbala minhu tu, kita baca falai yuqbala min, jangan bacaan falai yuqbala min. Minah, nah tu ada jangan. Eh, jangan minah. Fala falai yuqbala min. Jangan minah, salah ya. Baik. Lepas tu wa huwa fil akhirah. Jangan fil akhi. Akhi salah. Fil akhirah. Okey. Lepas tu bawah. Kaifa yahdillahu qauman ka. Jelaskan, cantikkan untuk tanwin bertemu dengan kaf. Cantikkan, kemas. Mangka, jangan mangka, salah. Mangkafaru, ya. Lagi satu, 86 yang last sekali. Wallahu la yahdil qauma. Qauma, qauma dha. Baru baru naik yang tebal dha. Kalau ma, ma dia nipis. Ma dha. Ah gitu. Lepas tu ayat 89. Illal ladzina tabu min ba'di dhalika wa aslahu wa aslahu alif istifal sad isti'la. Berhati-hati. Jangan wa as. Salah. Wa a. Lepas tu lepas tu ayat mana tadi? Okay, ayat 91 tu innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun fa. Kuffarun, apa standby untuk istifal fa? Jangan kuffarun fa. Itu nampak nak tebal. Rum, salah. Rum fa. Sebab kita nak fa tu, sebut fa tu kan. Kaf kuf apa nah? Kuffarun fa. Lepas tu ulaikahum azabun alim wa ma. Okey, yang tu tak ada masalah. Ayat min nasirin tu. Min nasi. Jangan min nasi. No. Jangan no. Na.
Minasirin. Sebab nun tu kan istifal suat yang tebal. Tapi suat tebal tu sebab di baris bawah ketebalannya kurang kalau kita baca suat yang atas dan depan. Okay? Baik. Ni sempena nak Ramadan ni sikit lah ya. Tentang Nabi Yaakob tadi saya cerita juga. Kan Nabi Yaakob, Nabi Yaakob ni kan panggilkan Bani Israel kan. Kalau dalam Quran tu dipanggil orang-orang Israel tu. Kalau kita Israel tu kejam kan. Tapi sebenarnya Israel tu keturunan juga daripada Nabi Yaakob alaihissalam. Nabi Yaakob ni kalau kita pasal makanan, dia pernah diharamkan tau. Pernah makan unta tak? Unta, susu unta masa pergi umrah dulu. Bonda-bonda. Tahu nak eh? Itu antara makanan yang diharamkan sendiri oleh Nabi Yaakob. Puncanya sebab dia sakit. Bila dia sakit, dia bernazar. Dia bernazar untuk tak makan unta dan susu unta. Tapi bila mana orang-orang kafir ni, dia datang, ya, dia cakap Allah telah mengharamkan unta apa benda semua-semua kan. Sebenarnya tak. Ini hanya untuk Nabi Yaakob sahaja. Dan Allah menurunkan hukuman kepada orang-orang ni supaya tak boleh langsung makan makan benda-benda yang berkuku. Contoh berkuku macam time tu, macam itik, macam unta. Unta ada kuku ke? Ayam ada kuku. Ada, ada. Ha? Ada? Ada. Ada? Unta ada. Unta ada kuku eh? Yang kuku ada. Tajam kan? Ada. Allah mengharamkan kepada orang-orang Yahudi time tu. Sebab apa? Sebab mereka menghalang dakwah para rasul time tu. Itu hukuman pada orang-orang time tu. Jadi kalau contohlah, kalau ada orang yang menyatakan orang-orang ke orang kafir lah, kan? Orang kata, eh, mana boleh makan unta? Tak boleh. Zaman dulu Nabi tak ada makan unta. Sebenarnya hanya untuk Nabi Yaakob alaihissalam sebab dia bernazar. Sebab dia kalau makan unta ke dia ada macam, macam kita kan, ada benda penyakit yang tak boleh makan kan? Legit ke Ustazah? Mungkinlah. Kalau kat situ penafsirannya mengatakan Nabi Yaakob ni ada sesuatu yang menyebabkan penyakit. Kalau dia makan unta ataupun susu unta tu, dia akan sakit. Jadi dia bernazar lah. Kalau dia sembuh je daripada penyakit tu, dia akan tak akan lagi sentuh burung unta pula. Unta dengan susu unta. Dia tak akan sentuh. Itulah sebabnya. Sebab yelah, kadang-kadang kita nak tahu juga kan, orang-orang Kristian pun ada pantang larang makanannya. Kalau orang kata orang Islam tak boleh makan tu, puncanya sebab itulah. Tapi sebenarnya tak, hanya pada Nabi Yaakob je. Kita boleh makan pun. Pernah makan lagi unta? Pernah. Ha? Pernah? Pernah? Nasi Arab. Nasi Arab. Ada nasi Arab tu, ada kambing, ada daging unta, ada ayam, ada satu dulang. Apa rasa daging unta? Sedap. Cuma dia keras. Minyak Ustazah. Iya ke? Nasi Arab kan tulang tu. Kalau kita pergi umrah, gimana dia orang ada package kita sediakan. Sekali lah. Tak nampak dia apa. Daging dia apa. Oh, telan dia. Susu bukan orang. Sebab orang selalu cakap panas. Jadi rasa sikit ya. Apa rasa dia? Tapi Kak Ruby Spama tu sedap je dia makan satu botol kecil. Ya. Yeah. Ya Allah, boleh telan eh. Okeylah, tak apa sajalah nak cerita. Okey, semua semoga Ramadan kali ini adalah Ramadan yang paling baik. Doakan saya, ampunkan saya ya. Tiga kali bersama menggantikan kelas Ustazah Ruzana. Doakan beliau agar cepat sembuh. Saya minta maaf banyak ayah bunda-bunda. Salah silap minta maaf. Masa apa semua halalkan. Semua halalkan lah, senang cerita. Kita pun puasa ni juga. Sama. Nanti kita jumpa lagi insya-Allah. Insya-Allah okay? Esok kita jumpa. Jumpa esok Ustazah. Esok kita jumpa lagi. Okey. Dengan Rosie punya group. Okey insya-Allah. Okay, kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul ansar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Khusrina alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akis bunda-bunda, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.
kasih Ustazah. Kasih Ustazah. Ah, juga saya baca. Okay. Bye. Bye.